terdapat beberapa alatan muzik tradisional yang masih digunakan pada masa ini. Alatan muzik yang digunakan adalah berbeza mengikut pengaruh sejarah negeri di Malaysia. Dalam aktiviti silat, alat muzik utama yang digunakan adalah dendang ibu, gendang anak dan gong. Kita akan bersama jurulatih alat muzik seni silat Pertubuhan Perguruan Seni Silat Sagar Barung Naga Malaya, Negeri Johor untuk mengetahui alatan muzik yang digunakan. Matlamat utama Perguruan Seni Silat Sagar Barung Naga Malaya Negeri Johor adalah untuk menyatupadukan agama, budaya, bangsa dan negara. Jadi kita tidak mengkhususkan mana-mana alat muzik bagi silat kita. Ini adalah kerana agama, budaya dan bangsa ada alat muzik mereka masing-masing. Jadi muzik yang kita gunakan ialah muzik daripada Jepun, iaitu muzik kitaro. Muzik gamelan daripada Indonesia. Muzik Mahadewa Shiva, iaitu muzik tarian daripada India. Jadi kita tidak menspesifikasikan mana-mana alat muzik untuk persembahan silat kita. Hal ini kerana negara kita mempunyai pelbagai bangsa. Menggunakan kompang sebagai alat muzik rasmi negeri Johor. Pada masa kini, galeri. Semoga anda sihat selalu.